god, this is a wardrobe room. Toilet. And of course, bathroom with a nice and big bathtub. And oh, oh my god. Yes. Mine is black. Sending my luggage. Thank you. The best part of this room is ooh. Wow, what the heck? Omo. Oh my god, the scenery. It's very nice. Di Gangnam. So this is the Gangnam main road. Petang-petang ramai gila manusia. Tengok orang beratur naik bas. Orang Malaysia tolong ambil iktibar. Panjang mana pun line tu, orang beratur naik bas. Okay. Shopping. And ada gerak-gerak tepi jalan. Opa ni. Oops.
Ini adalah Jeju House, di mana kita boleh mendapatkan produk-produk Innis Free dan juga produk-produk yang tidak dijual di tempat lain kecuali di Jeju House sahaja. Nak tahu apa benda tu? You guys kena terus baca blog. Itu kawan blogger saya, Miss Emily. Hi. Okay. It's so clean, peaceful and very green here. Oh, I just love the weather. Sunny tapi angin macam sejuk sikit. And here we are. Ta-ding! Antara produk Innisfree yang hanya boleh didapati di Innisfree Jeju House ini adalah home handmade candy dan juga jam daripada madu, tangerine dan kiwi serta strawberries. Di Jeju House juga ada Jeju Cafe, only in Jeju House, organic green cafe. Macam kita Muslim kan, kita boleh minum semua jus-jus buah-buahan organik. Tetapi untuk makanan, kita hanya boleh makan this one yang berbola ni, berbola ikan, dan juga sup carrot. Yang lain mengandungi bahan-bahan yang tidak boleh dimakan oleh Muslim. Jeju House ni kita boleh buat soap, handmade soap. Ikutlah nak buat bentuk macam mana. Tengok orang tu buat bentuk bunga macam cantik je. Selesai sudah acara kita di Jeju House. Sekarang kita akan berjalan ke Osulok Tea Museum. Kat sebelah aja. Ya. Pemandangan yang sangat hijau. Menyegarkan. Refreshing. Yang paling best kat sini musim bunga. Bunga-bunga pun banyak. And cuacanya walaupun matahari memancar, memancar, tetapi dia punya udara sejuk-sejuk je. Which is very nice. Kita sekarang berada di Osulok Tea Museum. Di sini ada jenis-jenis cawan-cawan yang biasa kita guna untuk minum teh atau kopi. See? Daripada negara-negara. Oh, ada France, Germany. Nampak tak dinding batu ni? Dia buat daripada batu-batu from the volcano. Pemandangan daripada tingkat atas di Osulok Tea Museum. Wah, cuaca yang sangat best. Itu dia ladang green tea. Selesai sudah kita belajar buat teh tadi dekat Osulok, dekat Tea Stone. Sekarang kita nak pergi ke tempat lain, which is kita nak pergi memetik buah tangerine yang popular di Jeju dan juga shopping di E-Mart. See, kawasan yang sangat hijau.
cuaca yang sangat-sangat best. Mungkin korang nampak macam terik ni kan. Tapi ha, bukan terik sebarang terik. Dia punya angin, sejuk. Not that sejuk lah. Tengok orang pakai biasa-biasa je. Dia macam cool-cool lah. Very chilly. And very refreshing. I can live with this weather like forever. Apa kejadah yang kita buat dalam hutan ni? Kita nak pergi petik tangerine.